Salam sejahtera. Salah seorang penyokong Kawasaki Frontale, Yotaro Shishido daripada Jepun, telah menyatakan keinginan beliau untuk turut menyokong Johor Darul Takzim di saingan kalamati Liga Juara-Juara Asia menentang Urawa Reds Diamond. Beliau yang menetap di Bandar Tokyo akan sama-sama berada di Stadium Saitama pada 19 Ogos ini bagi memberi semangat kepada para pemain Johor Darul Takzim. Beliau yang pernah menetap di Malaysia selama beberapa tahun cukup meminati budaya dan suasana masyarakat di Malaysia, terutamanya semangat menyokong bola sepak di Malaysia. Sebelum ini, beliau pernah ke Stadium Sultan Ibrahim bagi menyokong pasukan kegemarannya Kawasaki Frontale dalam saingan kumpulan A menentang Johor Darul Takzim, Ulsan Hyundai dan Guangzhou FC. Saya ingin membalas kembali budi baik para penyokong Johor Darul Takzim ketika saya berada di Johor dengan menyokong pasukan tersebut ketika mereka bertemu Urawa Reds Diamond di Saitama nanti, katanya. Walaupun beliau kecewa dengan tersingkirnya pasukan Kawasaki Frontale, beliau akan terus meretakkan harapan dan sokongan yang tinggi kepada pasukan Johor Darul Takzim untuk meneruskan saingan. Beliau melihat juara bertahan Liga Super tersebut tidak akan mempunyai masalah yang besar dalam menghadapi perlawanan kalah mati tersebut. Tiada masalah untuk Johor Darul Takzim kerana cuaca di Malaysia juga sangat panas. Tetapi panas di Jepun sedikit berbeza kerana lebih kering. Namun pasukan Johor Darul Takzim tetap pasukan yang sangat kuat. Barisan pertahanan mereka mempunyai kualiti yang baik, katanya lagi. Johor Darul Takzim akan bertemu Urawa Reds Diamond esok jam 9 malam dalam pusingan 16 terbaik Liga Juara-Juara Asia di Stadium Saitama, Jepun. Teruskan bersama kami di JDT selamanya untuk info-info menarik mengenai pasukan Johor Darul Takzim dan juga bola sepak di Malaysia kita. Teruskan memberi sokongan kepada pasukan Johor Darul Takzim di Jepun untuk saingan Liga Juara-Juara Asia 2022. Terima kasih. Bye-bye.